tambah 1. So negative 6 plus 1 jadi negative 5. And then power tu kita akan bahagi. So dia berbeza dengan, ni bila kita dah integrate dia, so dah tak ada, dah tanda integration ni. Okay. Right, so kita buat tadi sekali sebab baru record tu saya nampak 4. Okay, x to the power of negative 6. So power akan bertambah 1, negative 5. And bahagi dengan power yang kita tambah tadi. Don't forget to letak 4 plus C satu. Okay, ni tak cantik sebab negatif tu dekat bawah macam ni. So negatif ni milik 5. So dia juga boleh jadi letak kat luar macam tu. Okay, kalau nak X tu kuasa dia positif, ni kuasa dia negatif kan. So boleh tukar kedudukan dia. Kalau kuasa tu negatif, boleh dekat bawah, boleh bawa naik atas. Kalau kuasa tu negatif dekat atas, kita boleh bawa turun bawah untuk positifkan dia. Just tukar kedudukan sahaja. So this is actually equivalent. So you have to know yang equivalent form. Sebab kalau soalan objektif, kita mungkin buat sampai sini. Kalau subjektif kita terima, tapi kalau soalan objektif kena dapat macam yang konteks jawapan tu nak. Okay, H5P3 boleh dengar tak? Boleh. Madam. Alright. Boleh madam. Boleh, Madam. Okay, so seterusnya 3D, we have integration of 2 fourth root. Okay, tengok betul-betul soalan tu. 4 tu dia darab ke, dia root ke, dia kuasa ke apa. Okay, dia adalah fourth root. Maksudnya kita ada 2 X. Okay, kuasa 3. Dan kalau root ni maksud dia 1/4. So 3 darab 1/4 dia sebenarnya 3 kuasa X kuasa 3/4 macam tu. So we want actually integrate this one. So bila ada square root ke cube root ke fourth root ke, susah untuk kita tengok dia punya power berapa. Sama macam tadilah ni kat bahagian bawah kan X tu. So bila susah macam tu, that's why kita bawa dia naik atas. Dan bila dia dalam bentuk root macam ni, susah untuk nampak power dia berapa. So kita jadikan dia dalam bentuk pecahan macam ni. So dia adalah X to the power of 3/4. Okay, boleh faham semua orang? Ni belum integrate lagi. Kita simplifykan dia sahaja. Okay, so bila nak integrate, okay, 2 tu constant lah macam biasa. Alright. X to the power of 3/4 plus 1. 3/4 plus 1 dapat berapa? 7/4. 7/4. Okay, sekejap Okay, 1/ln 2 tu adalah constant. So you just integrate 2 to the power of X sahaja. Okay, 7/4. Okay, kita bahagi dengan 7/4 plus C. So kita tak nak dia berlapis-lapis banyak macam ni. Dia sebenarnya bahagi 7/4. 4 boleh bawa naik atas. So kita actually dapat 8/7 X to the power of 7/4 plus C. So we check with the answers at the back whether apa yang kita dapat tu betul ke tak. So betul 8/7 X to the power of 7/4 plus C. Macam tu sahaja buat dia. Okay ke yang tanya 3D tadi? Okay, this is 3B and this is 3D and next one is 4D yang tanya tadi. Okay, kalau awak perasan soalan nombor 4 ni, dia simplify dia dengan cara untuk A dengan B kita boleh expand because kuasa dia adalah kuasa 2. So boleh expand. Ataupun nak guna power rule terus pun boleh, tak ada masalah. Jadi kuasa 3/3 kan. Ini pun jadi kuasa 3/3 darab 3. Macam tu boleh, tak ada masalah. Tapi nak expand pun masih lagi boleh sebab dia kuasa 2. Yang kita tak boleh expand tu kalau dia kuasa 5, kuasa 10. Takkan kita nak expand sampai kuasa 10 kan. So yang tu kita terus guna yang perut tu.
Tapi untuk soalan nombor 4A dengan B ni kita boleh simplify ataupun expand dia. Macam soalan nombor 4D ni, kita boleh simplify dia because it share common denominator. When it has a common denominator, it can be separated like this. Integration of common denominator kan, denominator yang sama. Y to the power of 6 over Y to the power of 3 over 2 minus 1 over Y to the power of 3 over 2 dy. Macam tu. So now, kita akan ada Y. Ini saya tak integrate lagi. Kita cuma simplify the function. 6 tolak 3/2. Dapat berapa 6 tolak 3/2? Anyone? 9 over 9 over 2. Okay. Minus. Yang ni pun sebab dia dekat bawah, kita boleh bawa naik atas. So, dia jadi negative 3 over 2 dy. Macam tu. So, we want to integrate with respect to y. So, we are going to have y to the power of 9 over 2. So, 9 over 2 plus 1, kita dapat 11 over 2. Divide by 11 over 2 minus y to the power of negative 3 over 2 plus 1. Negatif 3/2 tambah 1. Dapat negatif 1/2 bahagi negatif 1/2 tambah C. So, kita dah integrate ni. Cumanya jawapan ni kita boleh ringkaskan lagi, simplify lagi. Jawapan ni 2. Boleh bawa ni atas. 2 over 11. Y to the power of 11 over 2. Kalau saya ada salah kira, tolong bagi tahu. Ni negatif, jumpa negatif, dia jadi positif. 2 y to the power of negative half plus c. Y to the power of negative half ni kita boleh actually bawa turun dia ke bawah kalau awak nak jadikan power tu positif. So kita tengok whether our answer is correct or not. 2y 2 over 11 y to the power of 11 over 2 plus 2. Okay, jawapan belakang y tu dia bawa turun bawah pun boleh, tak ada masalah, plus c. So betul lah, sama. Equivalent jawapannya. Okay, that is question 4D. Boleh faham ke semua orang? Faham, madam. Boleh, Alright, madam. so next one, you ask for question 5D. So ni pun sama actually, kita boleh simplify kan dia. So kita tengok 5D. When we want to simplify this, sebab dekat atas ni kuasa 2 sahaja. So we actually have x squared minus 1 squared over x. Squared dia jadi x to the power of 4 dx macam tu Okay, yang atas tu sebab dia adalah kuasa 2 sahaja, kita boleh expand lah. Okay, tapi ingat, selagi kita belum integrate, please write down the symbol untuk integrate tu, menunjukkan bahawa kita belum buat lagi operasi integration tu. Alright, x squared minus 1 is x to the power of 4 minus 2x squared plus 1 over x to the power of 4 dx. So sama macam tadi, it has a common denominator. When it has a common denominator, you can simplify it. X kuasa 2, x kuasa 4. So kat atas ni akan jadi x kuasa negatif 2 plus x kuasa negatif 4 dx. Like that. Alright, integrate 1, you akan dapat x. And then integrate 2, x to the power of negative 2. X to the power of negative 2 to x to the power of negative 1. Ingat, negatif 2 tambah 1, negatif 1 over negatif 1 plus x to the power of negative 3 over negative 3 plus c. So what you're going to get is x plus negatif jumpa negatif plus 2 over x. Tak apa, buat perlahan-lahan pun tak apa. Okay, yang penting kena hati-hatilah. 1 over 3 x cube plus C. Again, we check with the answer at the back. Saya tak nak awak main buat je tanpa check dengan jawapan belakang sebab nanti awak tak tahu awak salah kat mana. So, this is exercise. Of course, you have the correct answer. Make sure kena bila dah buat tu tanda. Betul ke salah yang awak buat tu. Kalau salah, kita betulkan sampai kita dapat. Okay. Yeah.
So this is question 5D. Betul sama dengan jawapan belakang. So jangan buat shock sendiri sahaja. Right, saya dah buat macam ni tapi tak dapat jawapan. 2x over ln 2. Okay, betul. Question mana? Let me check. Right, so that is 5D. And then ada yang tanya 6C. Okay, so ini kalau saya tengok ini bukan masalah integration ini more to masalah algebra lah. So kita tengok soalan 6C ni dia tanya integration of 3v squared minus 2v plus 1 over v to the power of half, square root v. Okay, so this one sama. Case-nya adalah it shares a common denominator. So kita boleh simplify dia lah. So 3v squared over v to the power of half. So kita akan dapat 3. 2 tolak 1 per 2. Ni kalau buat ni atas jadi apa? V kuasa 2. Ni jadi V kuasa. Kalau awak rasa macam awak tak boleh nak simplify terus tak apa. Buat perlahan macam ni. Okay, bila dia darab, V base yang sama, power kita akan tambah. Tapi sebab ini negatif, so dia tolak lah. Kalau awak tulis macam ni pun sama juga. 3V squared over V to the power of half. So pun kita tahu dia mesti 2 tolak 1 per 2. Kalau macam ni pun mesti kita tahu 2 tolak 1 per 2. Ni kenapa tolak? Sebab dia bahagi V dengan V, common denominator. Dia bahagi so power akan tolak. Ini darab tapi base sama V dengan V, power kita akan tambah. Walaupun tambah, tapi kat sini ada negatif. So sebab tu dia masih lagi 2 tolak 1 per 2. 2 tolak 1 per 2. Either way, kita akan buat 2 tolak 1 per 2 untuk simplify dia. Okay. Itulah saya kata kalau awak rasa macam tak boleh nak terus simplify macam saya buat tadi, tak apa, tulis satu-satu. Sebab kadang-kadang orang bila soalan dah tukar huruf, selalu dia guna X. Ni tiba-tiba soalan guna V lah, S lah, T lah, dia jadi confused. Tak apa, buat perlahan-lahan. Minus 2V, okay, V to the power of negative half plus, okay, 1 over V squared. Awak boleh tulis teruslah V to the power of negative half dV macam tu. Okay. So maksudnya awak nak simplify dulu sebelum kita integrate. So 3V squared V to the power of negative half. 2 tolak 1 per 2 dapat berapa? 3 per 2. Okay, 3 over 2 minus 2V 1 minus half. Kita dapat half plus V to the power of negative half dV. Okay, kalau awak perasan, sepanjang saya buat working ni, whenever dia ada tambah dengan tolak macam ni, okay, saya mesti buat kurungan. Sebab kalau awak tak buat kurungan, sebenarnya tanda integration, pasangannya mesti ada dV. So, kena buat integration 3V, dV. Integration 2V ni, dV. Integration V, dV. Macam tu. Tapi kalau saya nak tulis sekali sahaja, saya buat kurungan macam ni lah. So, this is the correct working of doing this. Okay. Saya bukan ajar awak untuk ambil exam semester ataupun untuk UPS ataupun untuk assignment saja. Saya ajar awak because this is a very important topik yang awak kena tahu sebelum masuk universiti nanti because most of mathematics punya first year dekat universiti akan ada calculus ni. This is a very important subject. Okay, so make sure you know how to do it correctly. Alright, so 3V to the power of 3 over 2. So constant sama je. So V to the power of 3 over 2 bila kita integrate power bertambah and then terbahagi dengan power tersebut minus 2V to the power of 3 over 2 over 3 over 2. This one plus V to the power of negative half tambah 1 dapat 1 over 2. So 1 over 2. Okay, plus C. So tak cantik lagi, tak simplify lagi jawapan kita because kena letak, tak nak berlapis-lapis. So yang dua ni kita boleh bawa naik atas. So dia akan jadi 6 over 5
V to the power of 5 over 2 minus 4 over 3 V to the power of 3 over 2 plus 2 V to the power of half plus C pun boleh macam tu. Mungkin jawapan ada yang tulis dalam cube root. Okay, nanti saya nak tunjuk apakah equivalent form yang dalam bentuk root dia. So, kita tengok jawapan belakang. Number 6C. Okay, 6 over 5. Okay, very good. Sama. Okay, sama. Okay, sama. So, betul lah 6C macam tu. Let's say soalan tu dia letak dalam, let's say sebab kalau soalan objektif, mungkin dia juga boleh tulis jawapan dia macam ni. Sebab dah senang dah integrate. So, macam tu. Pun boleh sama sahaja sebab 1/2 maksudnya cube root. Okay, pun equivalent kalau dia nak jawapan tu dalam bentuk root. Right. Okay, 6C. And then 6D tadi. Okay, 6D soalannya adalah integration of S squared plus 1 over S squared ds. Okay, so this one sebab dia ada kuasa 2, macam saya kata kuasa 2 dia masih lagi mudah untuk awak expand dia. So, kalau kita nak expand dia, kita akan dapat S kuasa 4 plus S squared darab 1 per S squared adalah 1. So, S squared darab 1 over S squared. Okay, tapi ada 2 kali. Plus 1 over S squared kuasa 2 ds. Okay, macam tu. So, ini saya kembangkan lah sebab ni kuasa 2 kan. A plus B, remember A plus B, when we expand, we will get A squared plus 2AB plus B squared. So, this is what we actually get. A squared, B squared, and ini adalah AB plus AB. So, 2AB lah. Ataupun kita boleh simplify lagi. X power of 4 plus S squared. Ni potong satu-satu. So, sebenarnya kita dapat 2 plus S to the power of -4 ds. Okay, kita belum integrate, hanya simplify sahaja. So, we will get S for 5 plus 2S plus S to the power of -3. Okay, kalau perasan, kita memang banyak bermain dengan calculation yang melibatkan variable. So, you have to be very careful sebab takut awak confuse differentiate dengan integrate. So, integrate kita kena tambah power dia tu. Dan lagi-lagi dia bermain dengan negative number. So, we have to be very careful. So, plus dengan minus. So, dia akan jadi minus dekat situ. So, we check with the answer at the back. S kuasa -3 tu boleh bawa turun bawah juga. Dia akan jadi S kuasa 3. Okay, 2S, S power of 5. Okay, tak ada masalah. Betul jawapan belakang. Okay, so that's it for question number 6. Okay. So, ada lagi yang nak tanya soalan nombor 7, 8? Dah buat belum nombor 7 dengan 8 ni? Belum ada. Belum? Belum. Okay. Belum. Belum buat. Okay, kita try buat sikit. Okay. Okay, soalan nombor 7 ni dia melibatkan bracket expansion yang lebih, kuasa dia lebih daripada 2. 3, 4. So, kalau tadi kuasa 2, kita expand dia and then kita boleh integrate macam biasa. But then, bila dia melibatkan nombor yang ada expansion dan kuasa dia besar ni, so kita tak boleh nak expand dia. Buang masa. So, kita terus guna power rule tu. So, like question number 7, let's say I do question 7A. 4 minus 5x to the power of 3 dx. So, bila kita integrate, kita akan dapat 4 minus 5x. Okay.
Sebab dia masih lagi dalam bracket, tak berubah apa-apa, cuma kuasa dia akan tambah over 4. Okay, over 4. Tapi sebab dalam perut ni kita boleh differentiate lagi. Saya sebut differentiate. Dalam perut ni kita boleh differentiate. Kita dapat negative 5. 4 differentiate dapat kosong. Negative 5 differentiate dapat negative 5. So darab negative 5 lah. Okay. Okay, so jawapan dia adalah negative 1 over 20. 4 minus 5x to the power of 4 plus c. Macam tu. Okay. So, kita tengok dengan jawapan belakang nombor 7A. Okay, sama. Negative 1 over 20. Negative 4 minus 5x over 4 over 20 plus c. Okay, kita try lagi 7B. Integration of 7C lah. 7B apa boleh tu? 7B. 7B. 3. 1 plus 2y to the power of negative 4 dy. In terms of y pula. So, bila kita tengok, kita integrate dia. So, 3 ni adalah constant. So, tak ada masalah. Kita boleh letak je dia, darab je macam tu, scalar. So, 1 plus 2y to the power of negative 4. So, negative 4 plus 1 is negative 3 over negative 3 times 2 plus c. So, jawapan dia adalah negative 3 over negative 6. So, maksudnya negative 1 over 2. 1 plus 2y to the power of negative 3 plus c. So, ini jawapan dia. Ataupun awak boleh letak this is also equivalent with negative 1 over 2 1 plus 2y cube plus c. Macam tu. Boleh Itu adalah soalan nombor 7B. Sama macam jawapan belakang. Kalau nak letak kuasa yang negatif tu ke bawah. Okey, so itu adalah soalan nombor 7. Awak boleh try buat C dengan D ni. Pun sama kaedahnya. Kita kena menggunakan power rule sahaja. Ada apa-apa soalan yang pasal power? Hello? Hello? H5P3. Yes, madam. Dengar tak? Dengar, madam. Ada apa-apa nak tanya sampai nombor 7 tadi? Ada, madam. Okey, kalau tak ada kita teruskan nombor 8. Alright, nombor 8 ni mungkin ada orang yang try buat macam ni tau. Integration of 4x over x dx. Okay, bila dia try buat, cikgu kata x tak boleh dekat bawah, kena bawa naik atas. So, bila bawa naik atas, x tu akan jadi kuasa berapa? Negatif 1. Negatif 1. And then, bila kita nak integrate dia, apa akan jadi? 4x to the power of? 0. Negatif 1 tambah 1 dapat kosong per kosong plus c. There is no such thing as over 0 like this sebab denominator tak boleh kosong. So that's why for question number 8, we use a very different method, iaitu kita tahu bahawa kalau kita jumpa denominator dia ni x kuasa 1 macam ni, kita tak boleh guna power rule macam biasa sebab jawapan yang kita akan dapat adalah over 0. So salah. Dan kita tahu bahawa 4 over x adalah 4 integration of 1 over x dx. Okay, ingat tak dalam lecture hari tu, dalam kelas hari Isnin hari tu, integrate 1 over x kita dapat apa? Ln x. Ln x. So jawapan dia, bila kita jumpa kes macam ni, maksudnya dia adalah 4 ln x plus c. Okay, so 1 over x
akan jadi ln X. Macam tu. Okay. Boleh ke? Boleh. Okay. So sama juga macam B tu kita tengok integration of, kadang-kadang kita tak nampak tau sebenarnya jawapan dia adalah ln. Tak apa, kita buat je macam yang kita tahu biasa. Okay. And then bila kita nampak, oh ni kuasa negatif 1. Kalau aku integrate, nanti kita akan dapat negatif 1 plus 1 0 over 0. So salah. Cikgu kata salah. Tak boleh integrate dapat over 0 macam tu. So apa nak buat untuk soalan nombor 7B ni? Dia akan jadi, okay, dia akan jadi sebenarnya ini adalah 1 over kalau awak perasan. So bila dapat 1 over dan kuasa dia tu adalah 1, maksudnya 7, 1 per 2x tambah 3 dx. Okay, kita nampak ni 1 over ni, so kita tahu jawapan dia adalah ln. Ln apa? Ln 2x plus 3. Plus C macam tu. Tapi ingat, sebab dia adalah dalam perut, dia ada perut. So dalam perut ni kita boleh differentiate lagi, sebab bila dalam perut tu boleh differentiate lagi, sentiasa kita kena differentiate perut dia. Tapi kalau dulu masa differentiate, bila kita differentiate perut, dia akan letak depan jadi darab. Tapi bila integration, bila kita differentiate perut, ni contohnya perut ni 2x plus 3 kan. Kita differentiate dapat 2. So kita akan letak bawah macam tu. So ini adalah jawapan dia. So kita kena check dengan jawapan belakang. Soalan nombor 8. Okay. 7 per 2 ln 2x plus 3. Okay, awak kena faham bahawa jawapan belakang, jawapan A, B, C, D yang dia mungkin akan bagi ke awak, mungkin dia bagi macam ni. Adakah sama dengan 7 ln 2x plus 3 over 2 plus C? Adakah yang warna hitam ni dengan yang warna biru ni sama? Tak sebab ini per 2 tu dekat perut. Tak, per 2 tu adalah untuk semua function tu. So jangan confuse. Per 2 tu dekat mana sebenarnya. Sebab mungkin awak dah buat sampai sini dah dapat jawapan, tetapi tiba-tiba pilihan jawapan tu awak pilih jawapan yang salah. Ingat ya, topik 1 ni akan keluar dalam soalan UPS. So soalan mudah macam ni dia memang boleh tanya. Okay, dalam UPS nanti. So tolong ingat apa yang cikgu pesan. So nak tahu, dia bukan je nak kena hafal ke apa, dia kena buat banyak latihan supaya awak nampak soalan macam ni macam mana nak buat dia. Okay, try buat sekarang semua orang atas kertas masing-masing. Nombor 8C, tengok 8C dengan 8D dapat berapa? Kita buat sama-sama. 8C dengan 8D, kejap lagi boleh bagi tahu kat saya jawapan dia apa. Okay, tolong buat dulu. Saya tutup skrin sekejap. Saya sebut nombor berapa tadi? 8 kan? 8. Okay, senang saja. Tolong buat sekarang. Conteng-conteng dulu pun tak apa. Buat dekat atas kertas pun tak apa.
Okay, dah. Dah. Okay, so kita tengok, saya share screen, tengok dapat sama tak. Mesti dapat lah sebab senang sahaja ni. Okay, so maksudnya bila kita jumpa kes yang share screen. Bila kita jumpa kes yang 1/, macam ni, maksudnya memang kita kena buat jadikan dia non, sebab tak boleh nak guna power rule, sebab kalau kita guna power rule nanti dia akan kuasa kosong dan denominator dia kosong. So itu yang masalahnya ya. Okay. Nampak tak skrin saya dah? Okay, very Nampak good. madam. Nampak? Right, so kita tengok itu soalan nombor 8. Okey, soalan nombor 9 itu adalah melibatkan exponential. So nama ni pun konsep praktis. So maksudnya memang dia kau punya bagi latihan konsep dekat awak. Okey, so kita tengok nombor 9, 10 dengan 11 tu adalah melibatkan exponential punya function. Okay, sama sahaja. Nombor 9 tu boleh terus integrate exponential. Function exponential dia salin sahaja balik. Okay, macam nombor 9 tu. Kita tengok nombor 9. Okay, senang sangat. Bila dapat soalan melibatkan exponential ni, let's say saya buat 9C. Integration of 5e to the power of negative 3x dx. Bila kita integrate, bila jumpa je function exponential, jawapan dia confirm, salin sahaja balik. Cuma kita ingat, kalau benda tu, power dia tu boleh differentiate lagi macam ni, negatif 3x. Boleh tak differentiate negatif 3x? Boleh, dapat negatif 3. So kita kena bahagi instead of darab. Kalau darab yang macam differentiation dulu. Differentiation pun sama kan. Function exponential kita salin sahaja balik, tapi kena darab dengan differentiation of the power. Sama juga dalam integration ni. Integration of exponential kita salin sahaja balik, cuma kena bahagi dengan differentiation of the power. So itu yang membezakan dia dengan differentiation. Kalau itu kita darab dengan negatif 3, sekarang kita bahagi dengan negatif 3. Jangan tiba-tiba pergi tambah dia punya power ni. Tak ada exponential kita bukan guna power rule. Jangan, saya tak nak nampak ada yang bila integrate exponential dia pergi tambah power dia pula. Tak payah, okay. Exponential kita salin sahaja. Yang kita guna power rule tu adalah untuk soalan polinomial yang X sahaja. Yang X dia adalah base. Sekarang base kita adalah constant. Dia adalah exponential function, salin saja balik. Tak perlu tambah apa-apa power. Okay. Konsep sama macam differentiation pun awak tak ada tolak power bawa depan, tak ada. Sebab exponential kita salin sahaja balik. Okay. Plus C macam tu. Okay, so very easy, senang sahaja. Kita tengok soalan nombor 9, negatif 5/3 e to the power of negatif 3x ni. Kalau equivalent form dia adalah negatif 5/3 e to the power of negatif 3x plus c. Pun sama juga dengan negatif 5/3 e kuasa 3x tambah c. So tiga-tiga jawapan ni adalah equivalent. Cara tulis sahaja yang berbeza. Okay. So itu nombor 9. Nombor 10 tu adalah exponential yang boleh kita expand. Contohnya macam nombor 10B. Kita ada integration of 8 plus EX. 3 minus E to the power of negative X dx. Okay, bila kita integrate, nak integrate dia, kita boleh expand dulu. 8 darab 3, 24 plus 3 EX plus E.
minus minus 8 e to the power of negative x minus ex dot e negative x dx. Okay, simplify dulu. So kita ada 24 tambah 3ex tolak 8e negatif x tolak e x tolak x dapat kuasa kosong. So sebenarnya kita ada 1 kat sini. Okay, ini belum lagi integrate kita hanya simplify dulu function tu dengan expand dia. 24 tolak 1 23 tambah 3ex minus 8e negatif x dx. So 23x plus 3ex tambah 8e negatif x. Kenapa tambah? Sebab exponential kita salin sahaja balik dan kita kena bahagi dengan differentiation of the power negative 1. So patutnya kat bawah ni ada negative 1. So negatif jumpa negatif jadi positif plus c. So saya check dengan jawapan belakang 23x plus 8e negative x plus 3ex plus c. Okay, betul So kita expand dia sahaja. Nombor 11 pula adalah dia share common denominator. So awak dah tahu dah case yang share common denominator ni macam mana. Awak just simplifykan dia. Okay. And then nombor 12 pula sama macam nombor 9. Nombor 12 ni sebenarnya sama macam nombor 9. Okay. Sebab dia adalah exponential function. Beza dia nombor 12 ni dia menggunakan nombor bukan Euler's number, bukan E. Dia guna constant biasa. So bila constant biasa, apa yang membezakan dia dengan Euler's number, kita tahu ln E adalah 1. Tapi kalau dalam kes ni, kita pakai ln 3 bukan 1. Ln E adalah 1, so kita tak tulis masa nombor 9. Tapi nombor 12 ni, kita pakai base dia 3. So ln 3 bukan 1, so kena ada dalam kita punya jawapan. So macam saya kata exponential kita salin sahaja balik. Cuma bahagi dengan differentiation of power which is 1. Kalau tadi base dia adalah E, so sepatutnya kat bawah ni ada ln E. Tapi kita tak tulis sebab ln E tu sama dengan 1. Buat apa kita nak tulis E kuasa X per ln E? Sebab ln E adalah 1. So kita terus tulis jawapan dia E kuasa X sahaja. Tapi dalam kes soalan nombor 12, base dia adalah 3. Base dia adalah 3. So kat bawah ni kena ada ln 3. Kena bahagi dengan ln 3. Sama macam kita differentiate. Salin balik. Cuma kita kena darab dengan ln of the base. Tapi dalam integrate kita tak darab, kita bahagi dengan ln of the base. Macam tu Okay, so sama saya kata, tengok balik pattern nombor 9 tu macam mana, sama macam nombor 12. Bezanya nombor 12 tu kita punya constant, base kita adalah constant selain daripada E. Contohnya 2 kuasa 2x dx. Yang ni sebelum awak nak integrate, awak boleh dulu buat 4 kuasa x, sama sahaja. Okay, so kita akan dapat 4 to the power of x over ln 4 plus c. Okay, how about 12c pula? Kita ada integration of 5x minus 2. So, saya kata exponential salin sahaja balik. Cuma bahagi dengan differentiation of power 1 dan ln kepada base kita. 5. So, very easy untuk exponential. And last sekali kita ada integration of 3 to the power of negative 2x dx. Still exponential because the base is a constant but it's not an Euler's number, bukan E. So dia adalah 3, salin balik. Bahagi dengan ln 3, tapi dalam kes ni power kita adalah negative 2x. Dan bila kita differentiate negative 2x, bila kita differentiate power, kita dapat negative 2. So, kenalah tulis negatif 2 kat sini. Negatif 2. Okay, darabkan dengan ln 3. So, jawapan dia adalah
1 over negative 2 ln 3 to the power of negative 2x plus C. Awak jangan memandai-mandai kalau boleh potong ni awak pergi potong. Let's say kat sini 3 awak nak pergi potong dengan atas tak boleh. Kita hanya boleh bahagi atau darab nombor tu kalau dia punya power sama. Sekarang ni power dekat bawah ni 1, power dekat atas ni negative 2x. So power dia tak sama, so we cannot divide or multiply them. Okay, jangan sesuka hati nampak je sama terus potong. Tengok dulu power dia sebelum awak nak darab ataupun nak potong. Okay, saya check soalan nombor 12. Nombor 12. Negative to the power of negative 2x, negative 2 ln 3, betul, plus C. Kejap saya tengok 15C saya salah tulis, 12C saya salah tulis soalan ke? Betul 5x kuasa. Kenapa jawapan dia salah? 5 kuasa x. Oh, dia bawa turun 5 kuasa 2. Okey, saya explain kenapa 12C tu jawapan belakang tu begitu. Sebab ni equivalent dengan 5 kuasa x darab 5 kuasa negatif 2 sebab dia x tolak 2 kan. Okay, ln 5 plus C dan dia pergi bawa 5 kuasa 2 tu turun bawah. Tak ada masalah. So we have to know apa yang equivalent dengan jawapan tu. Sebab kalau jawapan soalan objektif, you have to follow the answers given to you. Okay, konteks jawapan tu macam mana. Kita tak boleh berdegil dengan nak dapat macam ni juga. Okay, tak boleh macam tu because there are so many equivalent forms of writing it. Walaupun dia punya cara tulis berbeza tapi nilai dia tetap sama. Tengok macam ni tadi asalnya kita dapat begini. Kenapa jawapan belakang begini? Boleh sebab dia pecahkan 5 kuasa X tolak 2 tu dia pecahkan jadi 5 kuasa X dot 5 tolak 2. Ini adalah index rule. So that's why kita ajar index rule tu, logarithm dengan set tu masa awal-awal topik 1 sem lepas. Okay, sebab awak kena mantapkan benda tu sebelum nak tengok equivalent form ni. Okay. Okay, itu soalan nombor 12 dan awak boleh settlekan lah 1.1. So, I hope you can settle 1.1 by today. And sebenarnya sebab kita terlepas satu tutorial H5P3, tutorial kedua semalam. So, satu lagi tutorial sepatutnya buat 1.2 lah. 1.2 ada 3 soalan itu sahaja. Boleh tolong settlekan juga. Boleh ke H5P3? Saya minta tolong ni. Minggu ni habiskan latihan 1.1 dengan 1.2. Boleh, madam. Okay, kita dah bincang almost every question of 1.1 and you have another 3 question from 1.2. Just follow the rules untuk law of integration for trigonometric function sebab ada 6 formula untuk trigonometric function. Cumanya awak perlu ingat bahawa kalau selagi dalam perut tu boleh differentiate, kita kena differentiate dan letak hasil differentiation perut tu dekat bawah, bahagilah maksudnya. Tapi ada beberapa perkara dalam trigonometric integration yang saya akan explain, yang tu kita akan masuk dalam next tutorial. Okay, H5P3? Okay, madam. Okay, sebab minggu depan kita akan ada extra dua tutorial lah. Okay. So itu sahaja daripada saya. Thank you everyone. Hopefully you can siapkan 1.1 tu by today or tomorrow sebab lepas ni kita nak buat latihan untuk 1.3 pula, techniques of integration. Okay, so memang topik 1 ni kena banyak buat latihan baru you nampak macam mana nak guna. Okay, this is very important sebab dia akan keluar dalam UPS. So, yes. Okay, so itu sahaja daripada saya. Thank you everyone. I will share this recording with other classes sebab tadi H5P4 diorang tak dapat nak buat kelas, diorang ada muat.